Kebanyakan masanya bila kita berdepan dengan usahawan, kita dapati usahawan tak tahu siapa pelanggan sasaran mereka. Betul tak betul? Kenapa benda ini terjadi? Sebab tuan-tuan dan puan-puan terlalu gairah buat produk dulu. Ya? Yeah? Sebab pada seronok, dah pandai buat sabun. Kan? Dah pandai buat sabun, dah pergi kursus buat sabun. Lepas tu balik pula eksperimen, tambah minyak kapak, tambah minyak wangi yang semua. So buat je sabun. Tapi kena berhenti dulu sekejap. Pause. Fikirkan siapa yang nak beli sabun ni. Itu satu soalan yang sangat senang ditanya tetapi sangat sukar dijawab. Sebab masa tu kena fikir, kat mana saya nak jual? Kalau saya nak jual dekat kampung saya, orang kampung saya suka ke kalau saya letak minyak kapak dekat dalam sabun ni? Ataupun orang kampung saya ni taste macam European sikit, nak kena letak lavender oil. Okey, dekat sabun. Jadi anda kena kenal siapakah pelanggan sasaran anda sebelum anda buat produk. Okey, untuk mereka yang buat produk makanan, pelanggan sasaran anda sangat penting, terutama sekali bila dah siap produk nak package kan. Kalau kita nak jual dekat kantin sekolah, kita nak jual keropok, kita kena make sure dalam packaging tu kurang RM1 kan. Sebagai contohlah, kita mana boleh letak benda RM10, kita letak 50 keropok letak dalam tu, lepas tu harga RM50 kita letak dekat kantin sekolah. Tak boleh. Benda ni tuan-tuan dan puan-puan, bila saya cakap you angguk, logik. Tapi ramai orang tak buat. Okey? Macam mana nak tahu siapa pelanggan sasaran kita? Okey? Sekarang ni zaman teknologi, zaman internet. You boleh tengok dekat dalam web, you boleh tengok dekat dalam FB. Okey? You tiru cara orang lain. Tapi sangat penting untuk kita dapatkan ni. Antara masalah paling utama, usahawan datang jumpa Iskan, dia berkata, "Tuan, saya ada produk ni, tolong saya jual." Ya, yeah? Saya dah buat ni, cordial mangga. Lepas tu buat pula dalam tong 3 liter. Okey? Alright. Macam mana tolong saya jual? Saya bila saya tanya, "Siapa yang nak beli tong 3 liter ni?" Dia tak boleh jawab. Okey? Siapa nak pikul benda 3 liter sekarang? Ya? Yeah? You kena jual dekat pasar raya je yang ada troli. Kalau kat kedai runcit, orang tengok benda 3 liter, mampus dia tak beli. Sebab tak ada benda, dia nak tahu. So anda kena kenali siapa pelanggan anda, sasaran dia. Ya, yeah? Ini sangat penting. Second slide. Anda kena kenal pelanggan anda sekarang. Ya, yeah? Tadi kita cakap pasal pelanggan sasaran, target customer. Kalau bahasa Inggeris dia yang graduate daripada Cambridge. Okay, who is your target customer? Yang ini siapa pelanggan sekarang? Pelanggan anda sekarang terdiri daripada ramai pelanggan yang anda sendiri pun tak tahu wujud. Tahu tak? Tahu-tahu je dia beli. Tahu tak? So kena fahamkan macam mana. Nombor satu, siapa yang beli barang anda sekarang? So kalau anda tak kutip data ni, anda sendiri yang rugi. Ya? Yeah? Sebab daripada data pelanggan sekarang, barulah anda boleh faham kenapa dia beli barang ni. Ya? Yeah? Bila dah tahu kenapa dia beli barang ni, baru tuan-tuan dan puan-puan boleh faham dia beli barang ni atas dasar apa. Kalau dia beli barang ni atas dasar harga, ya, yeah, katalah 90% daripada pelanggan anda beli atas dasar harga je. Bila barang ni murah macam ni,
ya, dia beli. Boleh tak anda naikkan harga? Kalau 90% daripada pelanggan anda beli atas dasar harga, tak boleh kan? Tapi kalau 20% saja beli atas dasar harga, tapi lagi 80% beli dari dasar kualiti. Dia ada dua tu, price ataupun kualiti kan. Kalau dia beli daripada dasar kualiti, boleh tak naikkan harga? Boleh. Ada can, you naikkan harga, dia masih akan setia. Tapi you tak boleh buat exercise ni, you takkan tahu benda ni kalau you tak mengenali siapakah pelanggan you sekarang.